Go. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menzahirkan rasa kecewa dengan perkembangan politik negara dan tiada pilihan selain memperkenankan permintaan untuk Parlimen dibubarkan. Perkara itu disampaikan Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara Datuk Seri Ahmad Fadil Shamsuddin dalam kenyataan hari ini. Pada masa sama, Ahmad Fadil juga berkata Agong menzahirkan harapan agar Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menjalankan PRU15 dalam tempoh terdekat dengan mengambil kira monsun timur laut yang diramal bermula pertengahan November ini. Seri Paduka Baginda menzahirkan rasa kecewa dengan perkembangan politik semasa dan Baginda tidak mempunyai pilihan selain memperkenankan permintaan Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob bagi memulangkan kembali mandat kepada rakyat untuk memilih kerajaan yang stabil. Justeru, Seri Paduka Baginda menzahirkan harapan agar SPR menjalankan PRU15 dalam tempoh terdekat dengan mengambil kira monsun timur laut yang diramal bermula pertengahan November 2022. Seri Paduka Baginda mengajak rakyat bersama mendoakan agar negara dan rakyat sentiasa dirahmati, diberkati dan dilindungi daripada sebarang bentuk musibah, khususnya bencana banjir, katanya. Ismail Sabri mengumumkan pembubaran Parlimen dalam perutusan yang disiarkan pada jam 3 petang tadi. Susulan itu, PRU15 perlu diadakan dalam tempoh 60 hari. SPR dijangka akan mengadakan mesyuarat bagi menetapkan tarikh penamaan calon, tarikh undi awal dan tarikh mengundi.